Siapakah pihak berkuasa tempatan atau PBT? Kita biasa dengar apa tu PBT kan, biasa dengar PBT bin, PBT ini, PBT itu. Jadi, apa tu PBT? Apakah perbezaan di antara Majlis Daerah, pihak berkuasa tempatan dan Majlis Perbandaran? Majlis Daerah, dia tertumpu pada luar bandar, kawasan rural. Kriteria dia ialah jumlah penduduk yang kurang daripada 150,000 orang dan hasil tahunan kurang daripada 20 juta. Sementara Majlis Perbandaran lebih tertumpu kepada bandar jika dibandingkan dengan Majlis Daerah dan mempunyai penduduk dan hasil yang melebihi Majlis Daerah. Kriteria bagi Majlis Perbandaran ialah jumlah penduduk yang melebihi 150,000 orang dan hasil tahunan melebihi 20 juta. Okey, yang last kali ialah Dewan Bandar Raya. Okey, Dewan Bandar Raya ni bila Majlis Perbandaran dinaik tarafkan kepada Bandar Raya setelah memenuhi kriteria penduduk tidak kurang daripada 0.5 juta dan hasil tahunan PBT pula melebihi 100 juta. Jadi, itu perbezaan. Berapakah bilangan PBT yang terdapat di Malaysia sekarang? Jumlah PBT di Malaysia ada 149 buah PBT termasuk Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur, iaitu 12 Dewan atau Majlis Bandar Raya, 39 Majlis Perbandaran dan 98 buah Majlis Daerah. Yang paling terkini untuk Majlis Daerah ialah Daerah Putatan dan Daerah Pitas di Sabah. Selain daripada itu, ada juga badan-badan kerajaan lain yang berfungsi seperti PBT. Contohnya seperti Kulim Hightech, Perbandaran Putrajaya dan sebagainya. Adakah PBT terletak di bawah bidang kuasa KPKT dan apakah bidang tugas Jabatan Kerajaan Tempatan terhadap PBT? Kesemua PBT terletak di bawah bidang kuasa kerajaan negeri masing-masing. Bidang tugas JKT ataupun Jabatan Kerajaan Tempatan khususnya dan KPKT amnya adalah untuk menyelaraskan PBT-PBT dari segi penyeragaman dasar dan perundangan, memberi khidmat nasihat termasuk khidmat nasihat teknikal dan menyalurkan peruntukan kepada daripada kerajaan persekutuan. Bagaimana orang ramai boleh membuat aduan mengenai isu masalah yang dihadapi di dalam kawasan PBT? Kalau sekiranya kita mengalami masalah dengan PBT, apa kita perlu buat? Kita boleh adukan terus kepada JKT ataupun KPKT. Bila kita buat rujukan kepada KPKT ataupun JPT, KPKT dan JPT akan merujuk kepada PBT yang berkenaan untuk mendapatkan laporan dan sebagainya. Sekiranya masalah tersebut didapati serius, dan JKT dan KPKT akan meminta bantuan daripada PBT berkenaan untuk memberi penjelasan bagaimana dan apakah tindakan yang sewajarnya perlu diambil.